bukan sahaja menghukum, termasuk membela mereka yang dizalimi. Fas mempunyai sejarah penubuhan yang sangat menarik. Penubuhan Fas melibatkan muzakarah yang dianjurkan oleh UMNO untuk bincang pasal loteri. Mereka jemput ulama-ulama hadir bermuzakarah. Yang hadir itu bukan semuanya menyokong UMNO. Di antaranya ialah ahli-ahli Hizbul Muslimin. Di antaranya ialah ahli-ahli Persatuan Ulama. Di antaranya cendekiawan Islam. Kumpulan Islam menguasai muzakarah itu. UMNO tidak boleh menggunakan muzakarah itu. Menghasilkan resolusi menubuhkan sebuah parti bagi orang Islam yang berjuang untuk mendirikan negara. Tidak cukup dengan jadi tukang ampuh saja, tukang baca doa dalam majlis-majlis rasmi. Islam mesti memerintah dan memimpin. Maka ditubuhkan Persatuan Islam Setanah Melayu. Apabila British membenarkan pilihan raya umum tahun 1955, bagaimana PAS nak didaftarkan sebagai sebuah parti politik? Almarhum Yang Ketua Agong PAS, Presiden PAS yang kedua, Dr. Haji Abah, menceritakan kepada saya. Beliau yang mengambil langkah untuk mendaftarkan PAS sebagai sebuah parti politik. Apabila almarhum Dr. Haji Abbas pergi ke pejabat pendaftaran negara, pengarahnya orang putih, timbalannya seorang India Hindu, seorang India beragama Hindu. Kebetulan India yang beragama Hindu ini diseksa di zaman penjajahan Jepun, hampir-hampir nak mati. Di masa itu Dr. Haji Abbas adalah salah seorang pegawai tinggi perubatan. Beliau berusaha untuk membebaskan India Hindu ini daripada disiasi oleh Jepun. Jepun pun sangat berhajat pada doktor masa itu. Maka India Hindu ini dibebaskan. Tiba-tiba India ini jadi timbalan pengarah pendaftaran negara. Orang putih tak ada. Dr. Jarbah yang datang, maklumlah orang yang pernah menyelamatkan nyawa dia. Apa hajat doktor datang? Dr. Jarbah kata, saya nak daftar parti saya ni nak bertanding pilihan raya. India Hindu ni, saya ni pakai sign gitu je. Maka diluluskan. Ini sejarahnya. Melibatkan orang India, Hindu. Ini diatur oleh Allah Ta'ala. Ini berlaku dalam sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ketika Nabi yang dalam berjuang untuk menegakkan Islam, sama ada di Mekah ataupun di Madinah. Di Mekah ada bapa saudaranya Abu Talib. Abu Talib ini nasionalisnya kuat. Kekeluargaannya kuat. Mengumpulkan keluarganya mempertahankan anak saudaranya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apabila pemimpin-pemimpin Mekah yang diketuai oleh Abu Jahal mengadakan surat